Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sebagaimana yang saya sebut dalam video saya yang lepas berjudul Mudahnya Pernikahan Ikut Sunnah. Saya akan menjelaskan tentang perkahwinan Tuan Sobri dan Puan Ardini Angelin Tan dari sudut hukum fiqah. Namun dalam rangka saya hendak membuat video ini, saya perhatikan agak ramai di kalangan para ahli ilmu, para sarjana yang jujur lagi amanah dengan ilmu mereka telah pun menjelaskan bahawa pernikahan tersebut adalah sah, ijab kabul tersebut adalah sah. Ringkasnya, di sisi para ulama ada dua pandangan. Pandangan pertama yang merupakan pandangan muktamad dalam mazhab Asy-Syafi'i, lafaz kabul oleh pihak suami, hendaklah aku terima nikahnya. Akan tetapi, walau bagaimanapun, namun begitu di sisi jumhur, yang ini Hanafiyah, Malikiyah, Hanabilah dan satu pandangan dalam mazhab Asy-Syafi'i, cukup bagi pengantin lelaki itu menyebut aku terima ataupun aku reda. Termasuk yang menerangkan bahawa pernikahan tersebut adalah sah ialah mantan mufti wilayah Persekutuan Ustaz Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Beliau telah menulis hal ini dalam laman web beliau. Link saya berikan dalam kotak description. Di sini saya akan bacakan kesimpulan yang beliau tulis setelah mengemukakan penjelasan panjang lebar. Okey, saya baca. Oleh yang demikian, berbalik kepada soalan yang diajukan, kami berpendapat bahawa ucapan balas atau jawab pengantin lelaki aku terima atau aku reda sahaja sudah memadai dan mencukupi serta perkahwinan itu sudah dikira sah. Ini adalah sebagaimana pendapat jumhur ulama serta satu pendapat dalam mazhab Syafi'i. Hal ini kerana ia dapat difahami atau kembali semula kepada ucapan wali sebelumnya, maka jelas ucapan pengantin lelaki itu kembali atau merujuk kepada pernikahan dan perkahwinan. Demikian kesimpulannya oleh mantan mufti wilayah Persekutuan Ustaz Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Jadi sekarang ini kita sudah ada dua mufti yang berkata perkahwinan itu adalah sah. Yang pertama ialah mufti Perlis, yang ini Dr. Mazhar, dan kedua mantan mufti wilayah Persekutuan Ustaz Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Baik, daripada penjelasan ini, kita bukan saja dapat mempelajari bahawa pernikahan itu adalah sah cukup dengan berkata aku terima atau aku reda, tetapi kita juga dapat belajar satu perkara lain yang sangat penting bagi kebanyakan kita di Malaysia ini yang bermazhab Asy-Syafi'i. Bermazhab Syafi'i itu apa? Apakah itu? Pandangan yang muktamad dalam mazhab Syafi'i adalah cukup bagi pengantin lelaki menjawab aku terima nikahnya. Jadi, pengantin lelaki tak payah jawab panjang sebagaimana yang lazim disyaratkan di Malaysia ni. Malaysia mazhab Syafi'i kan. Kebanyakan negeri mensyaratkan, kebanyakan juru nikah ke qadi ke mensyaratkan agar suami menjawab ataupun qabul dengan lafaz yang panjang sebagaimana yang disebut oleh wali ataupun oleh juru nikah. Panjang kan? Padahal yang muktamad dalam mazhab Asy-Syafi'i cukup dengan dia berkata aku terima nikahnya. Tak payah nak sebut mas kahwin lah, tak payah nak sebut nama pengantin perempuan lah dan itu dan ini ya. Jadi inilah hikmah di sebalik perkahwinan Tuan Sobri dan Puan Ardini, ialah bukan saja kita dapat belajar bahawa pernikahan, akad nikah, ijab kabul itu sebenarnya sangat mudah, tetapi kita juga dapat belajar bagi mana-mana negeri lain yang mahu berpegang teguh kepada pandangan muktamad dalam mazhab Asy-Syafi'i, cukup bagi pengantin lelaki menjawab aku terima nikahnya. Tak payah sambung panjang seperti yang disyaratkan, seperti yang diberat-beratkan oleh sebahagian juru nikah ataupun pihak-pihak berwajib lah.
Okey, tak apa. Jadi dari sudut hukum fiqhnya sudah jelas bahawa itulah perkahwinan sah, saya tak akan ulas. Maka saya akan ambil kesempatan ini untuk ulas, react dan kritik kepada Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari yang telah menuduh perkahwinan tersebut sebagai zina, dan ini beliau ulang 2 kali, bukan sekali tetapi 2 kali. Bahkan dalam video beliau yang lebih kurang 11 minit itu, apabila saya tonton, saya temui ada 14 perkara yang ingin saya kritik. Bukan sekadar tuduhan zina sahaja, tetapi ada 14 perkara untuk saya kritik. Jadi video ini saya akan mengkritik kenyataan beliau. Sebelum tu saya akan mainkan terlebih dahulu kenyataan beliau, dan sambil itu saya nak minta para penonton yang dirahmati Allah sekalian, tonton dan cuba catat apakah perkara-perkara yang layak ataupun patut dikritik. Kemudian boleh banding dengan kritikan saya. Mungkin kalian dapat temui 15, 17 perkara untuk dikritik, kan? Saya temui 14, maknanya ada 14 loopholes, ada 14 kesalahan, ada 14 lubang dalam tu yang tak patut diucap oleh seseorang yang dinobatkan sebagai syekh ataupun tuan guru. Baik, saya mainkan video beliau. Ayo sama-sama kita tonton. Akad nikah yang berlangsung di negeri Perlis dan tidak alang-alang tanggung dinikahkan langsung oleh sahibus samahah dan dipersaksikan oleh sejumlah sekian ramai, tidak terkecuali juga dengan lurah yang berada di sebelah kanan Datul Mufti. Jadi dengan ijab kabul yang berlangsung tadi agak relatif lambat. Ijab kabul itu disyaratkan segera bersambung, tidak ada fasal, tidak ada pemisah antara ijab dengan kabul. Tadi agak relatif lambat. Saya tidak katakan lambat, tapi agak relatif, sikit agak lambat. Aku nikahkan kamu dengan Mas Diata binti Haji Abdul Qahar dengan mas kawinnya seperangkat alat salat. Saya terima akan nikah Mas Diati dengan mas kawinnya seperangkat alat salat, atau saya terima akan nikahnya dengan mas kawin yang telah disepakati, atau saya terima akan nikahnya dengan mas kawin yang telah disebutkan. Itu okey. Jadi yang pertama yang agak janggal dengan akad nikah yang berlangsung tadi itu agak relatif, paham bahasa relatif, sikit agak terlambat kabulnya daripada ijab kabul. Jadi seperti menjawab salam itu segera, seperti ijab kabul itu juga segera. Tadi itu agak lambat sedikit. Saya tidak mempermasalahkan daripada sudut situnya, tapi itu secara ihtiyatnya eloknya diulang sekali lagi. Yang kedua, setelah diijab oleh sahibus samahah, ternyata dengan jawaban daripada si pengantin tadi itu, saya terima dengan seperti yang tulis itu. Dalam bahasa Melayu pun janggal bahasa itu. Saya terima dengan seperti yang disebutkan. Begitu? Saya terima dengan seperti yang disebut. Saya terima dengan seperti yang disebut. Kita ditapat di bahasa Melayu. Saya terima dengan mas kawin yang telah disebutkan tadi. Bahasanya cantik sedikit. Saya terima dengan seperti yang disebut. Terima yang, kemudian seperti yang disebut. Tak ada masalah. Seperti atau dengan yang atau dengan seperti yang disebut itu tentang mahar, itu tidak problem. Tapi kalau dalam bahasa Arab ada yang namanya fi'il, fa'il, maf'ul. Di situ tidak ada maf'ulnya. Terima apa? Aku terima apa? Terima duit, terima kereta, terima loan, terima pinjaman. Jadi kena ada sebutkan maf'ulnya. Aku terima akad nikahnya dengan mas kawin yang disebutkan tadi. Itu okey. Itu okey. Jadi yang mensahkan, kalau disahkan oleh sesiapapun tetap tidak sah. Apalagi secara pasti itu tidak sah. Kenapa jadi tidak sah? Satu, seperti yang habis sebutkan tadi itu, seperti yang disebutkan agak relatif lambat. Okey, itu kita tasamu tidak terlalu masalah sangat sebab ikut uruf. Mungkin uruf kalau seperti di negeri Perlis tak apa, lambat-lambat sedikit seperti itu. Okey, tasamu. Tapi pada saat ketika menerima maf'ul bihnya itu kita kena sebut dalam bahasa Arab pun, qabiltu nikahaha li nafsi, atau qabiltu nikahaha bil mahril musamma, atau qabiltu nikahaha bima dzukir,
aku terima akad nikahnya dengan mas kawin yang disebutkan. Tak mesti sebut mas kawin secara rinci, dengan mas kawinnya seperangkat Indonesia, seperangkat alat sholat, seuntai cincin emas, dan juga dengan seuntai gelang berlian panjang. Jadi pada waktu menjawabnya, as-su'alu mu'adun bil jawab, itu kalau dalam bentuk pertanyaan. Ini bukan dalam bentuk pertanyaan, ini dalam bentuk ijab kabul. Maka pada waktu kita menerima, tidak mengapa dengan kita menerima tentang mahar yang disebutkan tadi itu kita tidak rincikan. Saya terima akad nikahnya dengan mahar yang telah kita sepakati. Oke. Aku terima akad nikahnya dengan mahar yang telah disebutkan tadi pun juga oke. Bil mahril mazkur atau bidzalik, dengan yang demikian. Tapi aku terima dengan seperti yang disebut, itu kita pun susah paham. Oke. Kalau ada yang mengesahkan, sementara ulama mengatakan tidak ada maf'ul bihnya, maf'ul bihnya itu maksudnya pelengkap daripada kabiltu. Kabiltu ada nikahaha, jadi maf'ul bih. Nikahahanya tidak disebut di situ. Kabiltu apa saja masih mubham. Berarti Datu Mufti tolong dibetulkan, kalau tidak, sejak daripada malam mereka berhubungan itu adalah zina. Kalian senantiasa memperli kami, suka menyalah-nyalahkan orang ramai terhadap masalah khilafiyah. Nah, bagaimana dengan akad nikah yang seperti itu? Saya bukan nak membalas, tapi kalian berdua orang yang paling suka menyalah-nyalahkan umat, tahlilan, bid'ah, maulidan, bid'ah. Itu apa hukumnya nikah yang semacam itu? Allah coba kalian dengan sesuatu yang lebih berat. Apa saja? Dengan hubungan dua laki istri, dengan syubhah. Kalau seandainya ada yang mengatakan sah, tetap saya katakan tidak sah. Kenapa? Sebab kita punya kaidah yang berbunyi yuhtatu bil afdha'i ma la yuhtatu bi ghairiha. Kita kena lebih ihtiyat, kena lebih berhati-hati, kena lebih berwaspada tentang afdha jamak daripada bodoh, tentang kemaluan wanita yang kita tidak berihtiyat, tidak berhati-hati, atau tidak dituntut berhati-hati dengan masalah-masalah lainnya. Nikah kawin kita kena lebih cermat, kita kena lebih teliti. Jangan ada subhat. Jadi kawan kita, sahabat kita mengatakan itu sah, tetap itu tidak sah. Sebab kamu katakan kalau sudah terpenuhi syarat-syaratnya, itu syarat-syaratnya, ijabnya betul, kabulnya tidak tepat. Sebab tidak disebutkan maf'ul bihnya, tidak disebutkan nikahaha, tazwijaha, atau tasawujaha, kabiltu nikahaha, kabiltu inkahaha, kabiltu tazwijaha. Itu oke. Tapi kalau aku terima saja, aku terima. Kemudian dengan seperti tersebut. Hah? Aku terima dengan seperti tersebut. Nah, apa tuh? Ini bukan bahasa Inggris. Kalau bahasa Inggris agak kaku sedikit, atau dengan bahasa tak apa. Mana yang juru bicara ada roda di samping, kenapa tidak ditegur? Kenapa tidak diulang? Itu benda bukan benda kecil. Kalau akad jual beli, ulama mengatakan akad jual beli boleh dengan telepon. Taukil boleh dengan telepon. Awak saya wakili untuk membelikan 3 unit kereta Ferrari atau Lamborghini kuning mana tadi itu. Tak apa wakil. Tapi ulama mengatakan nikah melalui telepon. Kebanyakan ulama mengatakan tidak sah. Kenapa? Jadi yang walaupun kita guna screen hebat, masya Allah tabarakallah, calon suami ada di Chicago, sedangkan istri ada tinggal di Melaka atau tinggal di Sandakan, sedangkan dengan wali yang menikahkan ada di Mekah. Jadi dengan kita secara online, dengan menggunakan setelet, dinikahkan daripada Mekah kepada menantu yang sedang berada di Amerika. Aku nikahkan awak dengan anak kandungku. Ulama mengatakan nikah begitu tidak sah. Ulama Hanafiyah mengatakan harus ijab kabul. Suami yang menjadi mempelai dan dengan wali yang menikahkan harus terkumpul di tempat yang sama. Kenapa ya fuqaha? Kenapa ya ulama? Sebab kata mereka dalam kaidah yuhtatu bil abdha'i ma la yuhtatu bi ghairiha. Kita kena lebih ihtiyat, lebih berwaspada, lebih berhati-hati dalam masalah nikah kawin. Perkara yang kita tidak ketat seperti itu dengan hal-hal lainnya. Jual beli secara online silahkan, banyak yang membolehkan. Atau juga wakalah, mewakilkan sesuatu kepada seorang secara telepon, silahkan. Tapi nikah kawin secara telepon sebagaimana khutbah,
Jamaah mana? Online. Khatib sendirian saja di sini. Mana makmumnya? Makmumnya di rumah masing-masing. Online. Di rumah ikuti khutbah, ikuti sembahyang berjamaah. Tak sah cara seperti itu. Kenapa? Sebab Nabi kita telah berikan panduan kepada kita. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kalau seandainya masalah yang lain kita akan bertoleransi, tapi kalau dengan masalah nikah kawin, dibalik daripada nikah kawin ada nafkah, ada tempat tinggal, ada kewajiban untuk memberikan kiswah, istri kena ta'an, lepas berhubungan antara pasangan dua laki istri, ada yang namanya mandi janabah, ada yang namanya junub atau ahkamul janabah. Selanjutnya nanti istri ngidam, lepas ngidam hamil, lepas hamil beranak. Tidak hanya setakat beranak saja, tapi anak itu akan dinisbahkan kepada siapa? Ada tentang nasab, ada tentang warisan, ada tentang kebersamaan yang kita sebut dengan ikhtilat antara laki-laki dengan perempuan. Banyak hukum hakam dibalik daripada akad nikah yang berlangsung. Berpelukan, berciuman, berpegang-pegangan, cubit-cubitan, hoi. Tak boleh, kecuali kalau sudah jadi pasangan dua laki istri. Kalau hanya setakat berpacaran saja tidak. Kenapa? Sebab ini bab nikah. Di balik daripada nikah merentet beberapa masalah hukum. Di antaranya yang secara global saja, hukum jima, hukum mubasyarah, di antaranya hukum nasab, di antaranya hukum warisan, di antaranya hukum iddah kalau pada itu bercerai. Itu semuanya berpunca daripada akad nikah yang berlangsung. Maka daripada mimbar ini saya menyuruh kepada sahibus sama'ah dan juga dengan Rora, kawan-kawan yang terbabit pada akad nikah tersebut, secepat kilat kalian kena perbetulkan. Kalau tidak hubungan mereka itu sama dengan hubungan zina. Mereka tidak salah sebab mereka tidak paham hukum, tapi kalian yang paham hukum tidak boleh dengan cara yang remang-remang seperti itu. Ini bukan perkara tahlil, tak tahlil tak kisah, kunut tak kunut tak kisah, baca zikir nyaring tak ada masalah, tuh khilaf. Tapi kalau dengan cara yang tadi itu khilaf cukup membahayakan. Okey, kita sudah pun menontonnya. Baik, kritikan pertama dalam video yang tempohnya hampir 11 minit. Okey, sebelum tu satu catatan. Hari ini saya buat video ni hari Selasa 17 hari bulan. Okey, hari Selasa 17 hari bulan lepas solat Zuhur, dan saya maklum dan telah pun menonton video damage control oleh Syekh Nuruddin yang beliau buat pagi tadi. Hari yang sama Selasa pagi tadi, kuliah duha tak silap saya, di salah satu surau beliau telah cuba untuk damage control. Tetapi seperti biasa, bila orang tu yang pertama kali dah cakap salah, yang kali kedua dia tak nak betulkan, tetapi dia nak cuba explain kesalahannya tu, ia lebih memburukkan suasana. The damage control worsens the situation. Jadi tak apa, saya akan tetap fokus kepada video asal beliau yang 11 minit tu. Video beliau yang kedua tu, yang cuba nak damage control tu, nanti saya tengok macam mana, sebab ia lebih memburukkan suasana. Ia tidak membantu suasana, tetapi lebih memburukkan apa yang beliau sebut dalam videonya yang asal, ya. Okey, kembali kepada video asal yang telah kita tonton tadi. Dalam hampir 11 minit beliau berhujah dengan begitu, dengan ada tak beliau kemukakan walau sepatah ayat Quran, walau sepatah hadis? Tak ada kan? Tak ada ayat Quran, tak ada hadis, tak ada dalil. Lalu berdasarkan apakah beliau hendak berkata pernikahan itu tidak sah? Lalu atas dasar apakah beliau hendak mengatakan ada syarat itu atas syarat ini? Lalu atas dasar apakah beliau hendak menuduh pernikahan itu adalah zina? Ayat Quran tak ada, hadis tak ada, 11 minit cakap. Okey, jadi itu kritik yang pertama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, dalam hal ijab kabul ni memang tidak ada hadis ataupun ayat Quran yang menerangkan bagaimanakah lafaznya, bagaimanakah lafaz ijab, lafaz kabul dan sebagainya. Maka ia adalah ijtihad para ulama. Asalkan ia adalah sesuatu yang dapat dikenali oleh masyarakat ketika itu ataupun pada zaman itu bahawa ia adalah pernikahan, maka itulah pernikahan yang sah. Maka sebab itu cukup, macam tadi kita bincang, para ulama menerangkan cukup yang juru nikah ataupun wali yang menyebut aku nikahkan kau sekian. Bagi pengantin lelaki cukup untuk dia berkata aku terima, aku reda. Atau dalam mazhab Syafi'i, qaul yang muktamad, aku terima nikahnya. Cukup. Okey? Jadi
untuk nak kata adanya syarat-syarat lain apa semua tu, sebahagiannya memang disebut oleh para ulama, sebahagiannya ditokok tambah oleh masyarakat kita yang memberat-beratkan kepada pasangan pengantin itu sendiri. Kenapa nak tokok tambah kita pun tak tahu. Kononnya untuk lebih selamat, lebih cermat, lebih berhati-hati, tetapi sebenarnya ia hanyalah memberat-beratkan kepada pengantin lelaki itu sendiri. Jadi ini kritik pertama, cakap 11 minit, dalil langsung tak ada. Duk bagi syarat itu syarat ini, nak kata tak sah lah, tetap tidak sah lah, zina lah, tapi dalil tak ada. Sembang kari saja kan. Okey. Kritikan kedua, ya. Jadi beliau Syekh Nuruddin ada menyebut dia bahawa pernikahan itu dilangsungkan oleh Sahibus Samahah Mufti Perlis. Okey. Betul lah tu. Jadi sebagai Tuan Mufti, ia adalah di bawah autoriti beliau untuk melangsungkan pernikahan itu mengikut pandangan yang paling rojeh bagi beliau. Beliau adalah mufti yang dilantik oleh raja, yang dilantik oleh sultan, dan beliau kata pada majlis pernikahan itu menjadi wali hakim, dan atas budi bicara beliau untuk menentukan cara ataupun lafaz qabul yang sah daripada pihak suami. Who are you to question him? Anda, wahai Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari, di tempat anda sendiri, anda mufti ke? Qadi ke? Apa di tempat anda sendiri? Okay, di wilayah anda sendiri, apakah anda ada otoriti ke apa ke? Ya, anda duk sibuk hal kami di Malaysia ni apa pasal? Yang kamu duk ke sana ke sini di Malaysia, di negeri kamu, di tempat kamu tu, why you are not wanted? Di negeri kamu sendiri, di tempat kamu sendiri ada banyak cabaran, ada banyak masalah, baik dalam hal perkahwinan silang agama, perkahwinan apa semua tu. Yang duk sibuk hal kami di Malaysia ni apa hal? Kami ada mufti yang telah pun menentukan bahawa perkahwinan itu adalah sah. Who are you to question our mufti? Who are you to question the mufti that has been appointed by our ruler, oleh raja kami, oleh sultan kami? Jangan lupa kedudukan anda, wahai Syekh. Okey, jadi kalau anda orang yang berautoriti di wilayah anda sendiri dan anda dilantik oleh ulil amri untuk menjadi orang yang berautoriti, mufti ke, qadi ke apa di wilayah anda sendiri, dan anda hendak mengenakan syarat sebagaimana yang anda sebut dalam video 11 minit tu, dipersilakan. Tapi sekarang ini kita sedang bincang tentang satu negeri, yang ini negeri Perlis, yang kita tahu ada rajanya, yang raja itu telah pun melantik muftinya tu, dan mufti itu menjadi wali hakim, dan mufti itu bukan calon-calon orang, beliau seorang ahli ilmu. Okey, dan beliau sendiri telah pun kita kata berkata pernikahan itu sah. Jadi siapakah anda untuk berkata perkahwinan itu tidak sah? Jangan lupa diri. Kenapa anda sibuk sangat di Malaysia? Bukankah di negara anda sendiri ada banyak cabaran? Kami di Malaysia pun ada banyak cabaran juga. Tetapi para ahli ilmu, para agamawan kita akan fokus. Yang anda sibuk sangat tu kenapa? Kenapa yang anda nak sibuk ke negara kita? Negara anda sendiri, tempat anda sendiri, you are not wanted ke? Tanya je, you are not wanted ke? Apa autoriti? Tak ada orang nak bagi anda autoriti ke? Kan? Alright. Kritikan ketiga, anda, wahai Syekh Nuruddin, sebut Rora tu kawan hang ke? Is it your friend? Who are you to call him Rora? Dia Profesor Dr. Rozaimi. Panggil nama penuh, atau tak nak panggil Profesor, Ustaz Dr. Rozaimi. Anduk Rora ni apa? Kalau aku panggil hang Murtabak, okey ke? If I were to call you Murtabak, okey ke? I call you some other name, okey ke? Tak kan? So, hormat orang. Walaupun anda ada beza pendapat dengan Profesor Dr. Rozaimi, panggil dia berdasarkan nama dia, dan tak nak panggil gelaran Profesor, tak apa. Ustaz Dr. Rozaimi. Jangan biadab kepada ahli ilmu kami dengan memanggilnya Rora. Okey, itu yang penting. Baik, Rora ini sendiri, okey, yang sebenarnya Profesor Dr. Rozaimi atau Ustaz Dr. Rozaimi adalah seorang ahli ilmu, adalah seorang sarjana. Apabila beliau duduk di sebelah mufti dan beliau diam, berarti beliau tahu bahawa pernikahan itu adalah sah. Siapakah anda untuk mempersoalkan dia? Yang ini Ustaz Dr. Rozaimi, kenapa tak berkata sesuatu? Dah dia nilai benda tu sah. Sah lah. Why are you questioning him? You should be questioning yourself. Wahai Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Baik, kritikan yang keempat. Okey,
Anda menyebut ijab kabul itu disyaratkan segera, bersambungan, tidak ada pemisah. Okey, anda sebut dalam video anda tu, dalam rakaman video, ijab kabul disyaratkan segera, bersambungan, tidak ada pemisah. Mana mari 3 syarat ni? Mana mari 3 syarat ni? Cakap sikit. Duk cakap punya panjang kan? Ni mana mari 3 syarat ni? Okey, kalau antara ijab oleh wali atau juru nikah dan kabul itu dipisah dengan satu pemisahan yang besar atau panjang. Katakanlah, juru wali telah pun melafazkan, aku nikah dengan kau sekian-sekian-sekian. Kemudian yang pengantin lelaki tiba-tiba pergi bangun, pergi makan. Kan dia nampak kenduri, kambing, golek semua dah siap, dia pergi makan. Setengah jam baru dia mari duduk balik. Itu barulah kita kata pemisah yang sangat panjang, yang luar biasa. Adapun sekadar Datuk Mufti sebut ijab dengan mikrofon, kemudian bagi ataupun letak mikrofon atas meja kecil, kemudian Tuan Sobri mengesot ke depan, ambil mikrofon untuk jawab. Itu biasa-biasa saja, tak ada masalah pun. Okey, jadi anda nak bawa 3 syarat ni, apa dalil? Apa dalil anda untuk bawa 3 syarat ni? Anda lah orang yang menyusahkan, yang memberat-beratkan umat Islam dengan syarat-syarat seperti ini. Baik, dan sekarang kita masuk ke kritikan yang kelima. Okey. Kemudian, masih lagi dengan ijab kabul tu, anda sebut agak relatif lambat. Tapi, lepas tu, saya tidak mempermasalahkannya. So, now, got problem or no problem? Ada masalah ke tak ada masalah? Kalau tak ada masalah, yang anda sendiri sebut, tak silap saya 2 kali, saya tidak bermasalahkannya. Kalau tak ada masalah, shut up. Diam. Tak payah nak bawa benda tu. Tak payah nak sebut. Anda sebut seolah-olah ada masalah. Tapi anda kata tak ada masalah. So, ada masalah ke tak ada masalah? Ataupun anda sendiri yang bermasalah, wahai Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Baik, kritikan ke-6. Okey, jadi Tuan Sobri sebut, saya terima seperti yang disebut. Saya terima dengan seperti yang disebut. Lalu anda, wahai Syekh, tanya, terima apa? Terima duit ke? Terima kereta ke? Terima loan pinjaman ke? Aduh, nak sebut bodoh tak baik pula. Nak sebut jahil tak baik pula kan? Tapi tuan-tuan dan puan-puan boleh nilai sendiri. Pengantin datang. Tuan Sabri dengan Puan Ardini dengan baju pengantin. Dalam majlis pernikahan, dimulai dengan Datuk Mufti memberi khutbah nikah. Kemudian Datuk Mufti menjelaskan peranannya sebagai wali hakim. Kemudian membacakan lafaz ijab. Kemudian sekadar memberi mikrofon diambil oleh Tuan Sobri. Tuan Sobri menjawab, saya terima dengan seperti yang disebut. Kita nak salah faham apa lagi? Memang diterima pernikahan itulah. So, sekarang ni sekali lagi, anda ni masalahnya pada Tuan Sobri ke masalahnya pada anda, wahai Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari? The problem is with you, not with Tuan Sabri. Kan? Jadi anda nak kata lafaz itu mubham ataupun samar-samar, boleh jadi terima apa? Alo geng, dia bukanlah pergi berduduk makan. Lepas tu mungkin pelayan pun hidang. Dia pun kata terima, saya terima makanan. Tak, dia tengah duduk depan Tuan Mufti yang membaca lafaz ijab. Lalu dia menyebut kabul. Semua orang faham yang disebutnya itu ialah dia terima pernikahan tersebut. Okay, itu adalah ijab kabul. Orang yang jenis tak bijak pun akan faham. Okey, kena sebut maf'ulnya. Kalau dalam bahasa Melayu kena sebut maf'ul juga kan? Okey, dengan seperti yang disebut, itu bukan maf'ulnya ke? Dengan seperti yang disebut oleh Tuan Mufti itulah. It is so simple. Anda sebenarnya mempermasalahkan benda yang tak ada masalah. Anda sebenarnya saja nak membangkitkan isu yang sebenarnya tak perlu pun dibangkitkan. Okey, kritikan ke-7. Anda, wahai Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari berkata, secara pasti tidak sah. Anda berkata ya, pernikahan tersebut secara pasti tidak sah. Anda berkata lagi, kalau ada yang kata sah, tetap saya katakan tidak sah. Siapa yang tanya anda sah atau tak sah? Okey, baik, tak apalah. Anda hendak berpegang kepada kaul muktamad dalam mazhab Syafi'i bahawa dengan jawab aku terima sahaja adalah tidak sah. Okey, tetapi bagi mereka yang diperlis, kita sama-sama tahu bahawa diperlis mereka tidak membatas diri mereka kepada satu mazhab sahaja. Mereka terbuka mengkaji kepada
mengkaji pendapat-pendapat yang lain dalam mazhab-mazhab yang lain ataupun pandangan seperti Imam Ibn Hazmin dan sebagainya dan mengambil pandangan yang rajih. Tak semestinya jumhur tetapi yang rajih. Right? Jadi bagi Tuan Mufti telah pun berkata ia adalah sah. Siapakah anda untuk berkata ia tidak sah? Jika anda, saya ulangi macam tadi, anda lah orang yang berautoriti, anda lah mufti, anda lah qadi di wilayah anda sendiri. Dan ada orang bernikah. Lalu pengantin lelaki menjawab seperti itu, saya terima dengan seperti yang disebut. Lalu anda kata tidak sah. Ulang balik, kena sebut, saya terima nikahnya. Ya, dipersilakan. But you are not appointed anywhere. Anda tidak dilantik mana-mana. Anda tidak diberi autoriti mana-mana. Setahu saya lah kan. So, yang anda nak menyebut, nak kata tak sah ni siapa? Kan? Kemudian, berdasarkan kaul jumhur, ia adalah sah. Berdasarkan penjelasan mantan mufti wilayah persekutuan, Ustaz Dato' Dr. Zulkifli Al-Bakri, ia adalah sah. Kan? Baik, kritikan ke-8. Anda terang-terang berkata adalah zina. Kemudian anda ulang lagi sama dengan zina. Apa ya hukum tuduh orang zina? Padahal di sana ada kaul, ada pandangan dan ia merupakan pandangan jumhur bahawa pernikahan tersebut adalah sah. Anda ingat, ini senang-senang kan nak tuduh orang zina? Kan? Jadi ini satu perkara yang serius dan saya tidak akan terperanjat jika sekarang ini sudah sekian ramai peguam yang menghubungi Tuan Sobri yang menawarkan khidmat mereka secara percuma untuk saman anda kerana anda telah membuat satu tuduhan yang sangat berat secara open ya di media sosial ya, secara open. Yang video anda tu telah pun tersebar luas. Satu tuduhan yang sangat berat ya. Terbuka di media sosial. Mungkin anda berkata saya tak sebut nama kan, saya tak sebut nama. Ini Tom, Dick and Harry. Mana-mana Ahmad Arumuga Acong tahu bahawa yang sebelah minit anda cakap itu anda sedang merujuk kepada pernikahan ataupun akad nikah Tuan Sobri dan Puan Ardini. Semua orang tahu. Tak ada orang pun yang dia cukup siapa, dia rujuk siapa kan. Kalau ada yang keliru pun kita boleh tunjuk video jelas ya bahawa yang anda sedang rujuk itu ialah kepada pernikahan Tuan Sabri dan Puan Ardini. Baik, kritikan ke-9. Okey. Kita nak sebut macam mana? Permusuhan, kebencian Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari kepada Datuk Mufti dan Ustaz Dr. Rora begitu membuak-buak, begitu melempah-lempah sampai kita dapat lihat dalam video tu dia tak dapat kawal sampai-sampai dia masuk bincang pula hal khilafiyah apa semua tu. Lalu apa dikatanya? Allah cuba kalian dengan yang lebih berat. Maknanya konon dituduhnya Dr. Mazhar, Dr. Rozaimi selalu bincang perkara khilaf. Sekarang Allah cuba mereka berdua dengan yang lebih berat. Halo bro, ini khilaf juga. Dan mereka mengambil pandangan yang berkata boleh sah dengan pernikahan ataupun lafaz oleh pihak suami, aku terima. Ini perkara khilaf juga. Tak ada, Allah tak uji. Yang menjadi ujian kita adanya orang daripada negeri seberang yang di negerinya pun ada banyak masalah. Dia duduk sibuk kat negeri kita, kemudian menuduh pasangan yang telah sah bernikah sebagai berzina. Ini ujian yang besar. Okey? Baik. Jadi, kritikan ke-10. Okey, akad nikah ni kena lebih berhati-hati, cermat, teliti. Okey, habis tu yang jumhur tu, yang para ulama dalam mazhab Hanafiyah, Malikiyah, Hanabilah dan salah satu kaul dalam mazhab Syafi'i, mereka ni tak berhati-hati ke? Mereka ni jenis cincai ke? Mereka ni jenis tak ada takwa kepada Allah ke? Mereka ni tak bimbang ke berlaku kesalahan dalam ijab kabul tersebut? Apakah mereka ni semua? Okey, jadi anda nak kata berhati-hati, secara tidak langsung anda telah meremehkan jumhur ulama yang berkata sah pernikahan itu sekadar berkata aku terima atau aku redha. Ke-11. Okey, anda wahai Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari menyentuh pula tentang nikah online. Siap bagi contoh ya, suami di Chicago, isteri di Melaka atau Sandakan, wali di Mekah. Okey, anda kata apa? Tidak sah. Padahal ia adalah sah dan telah pun berlaku pada zaman MCO atau PKP baru-baru ni kerana wabak COVID-19. Sila rujuk
keratan ataupun takat layar akhbar ini, link saya berikan dalam kotak description. Bahkan Majlis Ulama Indonesia juga telah pun berkata ia adalah sah sebagaimana laporan akhbar pada 11 November 2021. Link sekali lagi dalam kotak description. Bukanlah main sah saja, tapi ada syaratnya. Antaranya dalam video conferencing tu, secara online, video conferencing, semua pihak kena hadir. Yang ini wali, suami dan juga dua saksi kena hadir, dan semua hadir serentak online. Dan apabila berlakunya lafaz ijab kabul itu tidak ada gangguan audio. Tak bolehlah putus-putus, tak bolehlah macam WhatsApp calling yang kadang putus ke tak, dia kena jelas. Kalau terputus-putus, yang itu baru tidak sah. Maka pernikahan secara online juga boleh dengan syarat video conferencing, semuanya hadir. Maknanya kita panggil apa? Line internet bagus, tidak ada gangguan supaya lafaz ijab kabul dapat dengar secara jelas. Anda baru keluar dari gua ke macam mana ni? Okey. Kemudian anda bawa pula khutbah secara online. Khatib seorang-seorang atas mimbar, duk cakap tak ada orang. Hello. Kalau dah khutbah, maksudnya khutbah Jumaat. Bila solat Jumaat, dah memang kena hadir. Maknanya para hadirin memang kena hadir. Dalam masjid pun, mana ada orang duduk rumah. Tapi kalau ceramah kuliah subuh, kuliah duha, kuliah zuhur, kuliah maghrib, boleh saja orang ada di rumah. Dan itu pun sekarang ini cara menyebarkan ilmu, di mana apabila berlakunya sesuatu kuliah, sesuatu ceramah, samalah juga ceramah anda sendiri, wahai Syekh, kan dirakam dan disebarkan, tak perlu pada orang ada. Tapi untuk solat Jumaat, bila adanya khutbah, memang ada makmum depan tu pun. Bukanlah makmum, jemaah memang ada situ pun kan. Anda ni dari planet mana? Macam mana orang boleh nobat sebagai tuan guru, sebagai syekh? Baik, kritikan ke-13. Okey, jadi anda sebut banyak perkara lain yang dibina daripada ijab kabul. Maka kena pastikan bahawa ijab kabul itu benar-benar sah. Ya, betul. Akan tetapi, walau bagaimanapun, namun begitu, para ulama, jumhur ulama yang berkata pernikahan itu sah, meskipun dengan sekadar berkata aku terima atau aku reda. Dia orang ni tak tahu ke bahawa daripada lafaz ijab kabul itu sendiri ada banyak hukum-hukum lain yang terbina ataupun bergantung kepadanya. Mereka tahu, tetapi mereka tidak mahu memberat-beratkan. Cukup bagi wali atau juru nikah yang melafazkannya ijab tu, dan cukup bagi pengantin lelaki kabul untuk berkata aku terima atau aku reda. Mereka yang jumhur ini adalah para ulama juga. Mereka bukan, nak kata macam hang boleh pula. Mereka ni bukanlah orang yang tak reti hal agama. Dia orang tahu berdasarkan lafaz ijab kabul itu terbeza banyak hukum lain, bergantung banyak hukum lain. Mereka tahu, tetapi mereka ini jugalah yang berkata cukup untuk suami berkata aku terima atau aku reda. Okey, ke-14. Kritik yang ke-14. Kaul muktamad dalam mazhab Syafi'i apa dia? Aku terima nikahnya. Dengar tak? Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari sendiri duk cerita lafaz nikah tu kena sekian-sekian-sekian, kena sebut mahar, tak teliti, tak apa, kena tu. Yang duk mana mari lafaz banyak-banyak lagi tu, Syekh? Kamu sendiri dalam video tu duk sebut bahawa aku terima nikahnya, kemudian sebut saya tak ingatlah lafaz sebenarnya, maharnya tak sebut, saya teliti, tak apa. Mana mari semua tu? Anda adalah orang yang memberat-beratkan, menyusahkan pengantin yang ingin berkahwin. Anda adalah orang yang menyelisihi roh perkahwinan dalam Islam yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis riwayat Imam Abu Daud, sebaik-baik pernikahan adalah yang paling mudah. Antara yang dimaksudkan dengan yang paling mudah itu adalah mudah proses ataupun lafaz ijab kabulnya itu. Sebab itu, atas dasar mudah inilah para ulama yang jumhur berkata cukup untuk pengantin lelaki berkata aku terima atau aku reda. Berdasarkan permudahkan inilah ataupun sebaik-baik pernikahan yang paling mudah, para ulama dalam mazhab Syafi'i pun ingin memudahkan, lalu mereka tambah sikit lagi. Aku terima nikahnya. Cukup, tak payah nak kena tambah-tambah yang lain. Anda wahai Syekh, orang yang menyelisihi sunnah Nabi. Anda wahai Syekh, orang yang memberat-beratkan majlis perkahwinan. Dan perkara inilah yang kita nak ubah.
Okey, jadi itulah 14 kritikan saya ya. Jadi sangatlah dikesali seseorang yang dinobat sebagai syekh, seseorang yang dinobat sebagai tuan guru tidak menguasai khilaf, tidak menguasai. Dia sangka ada satu pandangan saja dalam isu ini, yang ini mesti sebut aku terima nikahnya, kemudian kena sebut mas kahwin apa semua. Padahal ada pandangan lain, bahkan itu merupakan pandangan jumhur. Cukup bagi pengantin lelaki berkata aku terima atau aku redha. Kedua, jelas terserlah, jelas terkeluar membuat-buat kebencian dan permusuhan terhadap Ustaz Dr. Rozaimi dan Datuk Mufti Perlis. Ya, kita tak payahlah kita nak berpura-pura kan. Kita tengok emosinya, kita tengok cara cakapnya, riak mukanya tu. Saya pun marah juga ni. Saya marah sebab ada orang daripada negara lain sibuk dengan urusan kita yang tidak menghormati raja yang telah melantik mufti, yang mufti yang telah pun berkata sah berdasarkan adanya pandangan daripada para ulama. Dia tak hormat semua tu, and then as if he is the hero, kan? Ada. Dan kita dapat lihat ini adalah peluang untuk beliau hentam balik. Kan apa dia kata? Allah cuba kalian dengan yang lebih berat. Kan? Jadi semua ini sebenarnya tidak lain hanyalah membuka dan mendedahkan kejahilan satu dan hati. Hati ini sesuatu yang tersembunyi tau. Tapi kalau dah kotor sangat, ia akan terserlah melalui lisan dan juga perbuatan. Okey. Baik. Satu perkara lain yang saya terfikir, seandainya pernikahan ini berlaku di negeri lain dan mufti di negeri lain tu pula berkata sah dan mufti itu sealiran dengan Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari, apakah Syekh akan mengkritik atau membela? Tukar cerita pula. Membela, itu sah berdasarkan pandangan jumhur. Kan, sebab sekarang ni yang pernikahan ni dilangsungkan oleh Sahibus Sahmah Mufti Perlis kan, yang kita sama-sama maklumlah adanya dendam, permusuhan, kebencian. Tapi katakanlah ia berlaku di mana-mana negeri lain di Malaysia yang muftinya sefikrah dengan Syekh Nuruddin, dan mufti itu pun mengesahkan pernikahan itu sekadar aku terima. Apabila pengantin lelaki berkata aku terima, apakah tindakan anda wahai Syekh? Apakah anda akan diam? Anda akan membela, ya tu sah tu, ataupun anda akan buat sebagaimana yang anda buat sekarang ini? Baik, demikianlah 14 kritikan saya terhadap Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.